mancing lagi nih hari bang. Pakai umpan udang kupas. Oke, ini situasinya mendung. Kita pakai teknik online. Saya berdua dengan Pak Kapten. Strike. Baru tasik kecil. Strike gede. Untung sudah naik di atas. Strike. Strike. Mantap. Oke. Sip. Kapten strike. Strike. Ikan apa itu? Ikan bendera. Mantap. Strike. Oke. Ikan cantik. Hei, mantap. Aduh. Mamanya. Hujan kawan. Sudah sore, sudah maghrib, kita pulang. Ya lumayan lah hasil hari ini. Ini dia. Oke, nggak tahu apa nama ikannya. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa like, share, dan subscribe.